back to my channel. Oh my god, this is so random. We're going to KL. Yeah. For Lan Berambe event. Itu? Itu kita tak ada ni. Ni tak ada, perlu ada. Hah? Haa, ada mereka. Currently it's 4:30 a.m. Yeah. It's the day. Just leave the love. Vlog, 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 yet, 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 payet, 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 vlog yet, vlog yet, vlog yet, vlog yet. Video, video ini. Sorry, muka apa pun tidur. Sekarang jam menunjukkan pukul 10:22, yeah. Tapi kami masih macam ni. Ya. Ayah kau tak santai. Less than 8 hours before Lan Berambe. Welcome to my channel. We love yang wonderful. Alicia sudah bagi ni. Thank you Alicia much for your birthday. Birthday from birthday dia. Do. Viva. Tapi memang kan stok beli stok tak? Oh, jangan beli lah. Tak boleh pasal? Tengok muka.
sampah. Tengok muka dia ni. Lemak. Tak boleh makan spicy. Ada payet. Oh, ada langgar yang ni kata. Nunya, isto ek ah. Saya makan. Makanlah lama sian tu. Dapat aku dapat tak jual tak. Makan. Minum air tak tu. Dia makan tu. Balik ke? Pukul 11:30 habis terus balik Penang. Ah, 11:30 nanti. Habis 11:30 malam lah. Habis event terus balik Penang. Oh, sampai sini pukul 3 pagi ah. Sambal je minum je. Ya. Project for today. Semua. Ni Ivy. Single. Sino? Itu aja single. Itu aja single. Hari ni kami semua single. Kamu punya vlog? Play. Fon. Fon. Itu. Sino yang galau? Mana? Wah, saya ikut nanti. Oh, iya. Iyung. Jam. Iya kah? Kita jual Donald dekat sini. Jual dia? Jual dia. Kamu orang sih tak menggunakan Donald. Dalam 10 minit ya. Set super jimat satu. Set super jimat. Cantik. Chicken chop, meatball, spaghetti. Oh. Kan dia. Dia punya ayam. Tiba-tiba pandai pakai makan meat. Baju. Kami anak Sarawak. Kenalan ramai anak Sarawak. Apa khabar anak Sarawak? Baik. Apa khabar anak Sarawak? Apa ni?
come back to Sarawak after you graduate? Raise your hand. Me. Very encouraging. Imagine if the GDP of Sarawak is double by 2030. Saya ucap tahniah kepada pihak penganjur yang telah dapat mengumpul 6,000 anak Sarawak yang merantau di Malaysia untuk bersama-sama dalam majlis pelan merantau. Thank you.
just looking.